Thank you, Mr. Johnny. And now we come to Encik Safri. Can you comment, Mr. Johnny, apa yang Johnny katakan? Encik Safri, silakan. Okay, so I think Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good morning to all. Jadi apa yang Cik Johnny tadi dah bagi tahu semua dah wrap up lah tapi I think sama rahsia lah. I share sama rahsia ataupun tip-tip yang kita boleh gunakan. So di mana saya tengok based pada saya punya pengalaman so banyak kelemahan yang kita dapati pada calon-calon semasa temuduga. So jadi saya dekat sini nak share ada 7 tips So bagaimana kelemahan ini kita perlu kita tengok untuk improve di masa-masa akan datang. So yang pertama, so kalau kita tengok ada di kalangan calon-calon saya ada 7 yang pertama ada di kalangan calon-calon ni datang lewat ke temuduga. Jadi perkara ini adalah penting bagi majikan. So setiap masa adalah penting bagi mereka. Jadi kalau ada kelewatan, kelambatan, so nampak dia punya impact kepada calon-calon, so rasanya mungkin tak bagi majikan lah. Kalau kata calon ni datang lewat, so kemungkinan akan datang masa dia kerja pun dia datang lewat. Jadi perkara macam ni adalah very very serius lah. Jadi sekarang baik untuk itu saya bagi tips kalau kata kita tahu masa temuduga di mana lokasi kita perlu tahu sebelum kita datang temuduga. Itu adalah yang pertama lah. Yang kedua, biasanya majikan akan minta dokumen-dokumen yang perlu disertakan semasa temuduga. Ada di kalangan calon-calon semasa diminta atau tak dapat menyediakan dokumen-dokumen supaya semasa temuduga kita nak sahkan adakah dokumen yang ada tu salinan yang diberi ke adalah asal ataupun tidak. Itu perkara yang kedua. Yang ketiga berkenaan dengan pakaian yang tak sesuai. Tadi Encik Johnny ada bagi tahulah pakaian biasa kalau jawatan supervisor, jawatan line leader, jadi semua dia punya pakaian tu menambahkan image kita, ataupun disiplin kita. Jadi kalau kata semasa datang temuduga kita kena appropriate lah, kena jaga kita punya penampilan, jadi muncul respect lah. Itu yang ketiga lah, Jadi yang keempat adalah bercakap perkara yang tidak perlu, biasanya kadang-kadang majikan ni bila bertanya, so kita perlu menjawab. Biasalah masa temuduga sememangnya kita perlu bercakap. Tapi kita hanya perlu bercakap apabila soalan yang diajukan kepada kita. Elakkan bercakap tentang perkara-perkara yang negatif tentang bekas majikan ataupun apa saja. Bahasa juga digunakan adalah penting. Jangan bercakap dengan nada yang kasar, menggunakan bahasa yang pasar lah. Gunakan kata nama yang tepat masa kita nak panggil seorang penemu duga tu, kita kena tahulah nak panggil apa, encik ke tuan ke. Jadi perkara ni adalah penting supaya kita dapat orang kata menjalani temuduga tu dengan respect lah. Jadi yang keempat tu perkara yang tidak perlu. So bila ditanya kita jawablah, jawab seperti biasa. Tak perlu kita nak luar daripada apa yang dia soal lah. Okey. Yang kelima yang lebih penting adalah gagal tenangkan diri. Biasa soalan yang akan ditanya oleh penemu duga tu, jadi banyak soalan-soalan mungkin berkaitan dengan pengalaman bekerja, kemahiran kamu, Yang paling penting adalah sikap. Ramai yang rasa gugup apabila hadir ke temuduga. Ini adalah perkara normal, Namun apa yang lebih penting adalah bagaimana kita mengawal dan menyesuaikan diri kita ketika temuduga. Jika kita gagal tenangkan diri, lebih besar peluang untuk kita melakukan kesilapan semasa temuduga. Berkemungkinan juga nanti komunikasi kita dengan penemuduga tersebut tersekat-sekat dan juga kita gagal menjawab soalan yang lengkap. Lebih teruk lagi apabila kita tidak dapat memberi tumpuan kepada soalan-soalan yang diajukan. Jadi saya rasa masa kita menjawab tu, so kita kena berfikir sejenak sebelum kita menjawab. Jadi rasanya perasaan gemuruh tu biasa, tapi bagaimana kita mengatasi semasa temuduga itu adalah lebih penting. Jadi perasaan gemuruh ni kadang-kadang kalau keterlaluan, so kita tak dapat menjawab soalan-soalan yang dikemukakan oleh penemuduga dengan jelas, dan full confident. Okey. Perkara yang keenam adalah lebih penting adalah
kurang eye contact. So kita perlu eye contact dengan penemu duga lah. Jadi perkara ini adalah lebih penting. So interaksi antara dengan penemu duga itu adalah lebih penting kerana dia memberi gambaran kepada kita. Kita yakin dengan jawapan apa yang kita berikan. Jadi kita menjawab soalan kita tengok mata penemu duga. Dan yang perkara last kali yang ketujuh adalah tiada persediaan lengkap untuk penemu duga. Itu ada perkara yang basic. Jadi masa kamu dipanggil ke temu duga, jadi masa tempat semua dah prepare, dan bila masuk ke bilik penemu duga, jadi pihak penemu duga akan bertanya permulaan apa yang ada dalam kandungan resume. So ini adalah cabaran-cabaran. Lebih-lebih lagi kalau kita graduan fresh graduate. Jadi kalau kita tengok balik setiap temu duga yang kita hadapi tu, kita akan tengok ada kelemahan-kelemahannya. Biasa majikan dia punya cara tu adalah berbeza, tak sama majikan. So kalau kata certain majikan yang mana multinational company, so dia akan lebih strict. Melainkan kalau kata company yang kecil, yang small medium company ataupun IKS, so different dia punya cara untuk screen ataupun calon-calon untuk ditawarkan bekerja. So bagi saya 7 perkara ni kita tengok balik. So kita tengok yang mana yang kita rasa kita boleh improve. So kita buat improvement masa-masa akan datang. Okey, Cik Michael. Okey, setakat ini.